Saya kau dah selamat datang ke MSU Otopat. Depan ni ada motor yang sangat-sangat menarik. Banyak kawan-kawan yang minat motor ni sebenarnya. Zone Test 350D. Kenapa motor ni menarik? Jom saya cerita. Motor ni CC dia 350cc. Of course 349. Kuasa yang dihasilkan daripada enjin ni sangat menarik. Motor ni sebenarnya tak besar sangat tau. Dia macam NMAX je. Dia tak terlalu berat. Berat dia, power to weight ratio dia memang kau-kau. Sebab apa? Horsepower dia 36 HP guys. Dan 38 Nm of torque. Memang padulah untuk skuter. Torque tu sangat penting. HP tu belakang kira. Kalau tak nak main torque speed apa, torque memang penting. Selesa bawah ni okey. So dengan saiz motor ni, dia punya power yang dia hasilkan memang bagi saya awesome lah. Sebab saya pun pakai NGX. Dah buat pun nak dapat power macam ni susah. Sebab displacement memang menang lah. So hari ni brother ni datang, dia dah sarung G1R eh. So jom kita dengar bunyi dia. Ni full titanium eh, G1R eh. Carbon fiber ori, full titanium body. Kita dia. Okay, jom kita start. So inilah bunyi dia. Okay, so ialah bunyi yang dihasilkan oleh enjin 350D ya, 9 silinder. So kalau kamu berminat dapatkan exhaust dekat skuter korang ke apa motor, boleh roger kami di MSA Otopat. Okay, jumpa di next video. Assalamualaikum.